Alright, okay, sekejap. Afia, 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 Afia. Okay. Mimi mana? Habis. Okay. You. Ah, dah ready dah anak ibu. Eh, anak ibu dah ready, dah ready. Eh, anak ibu. Menari Afua. Eh, cepat Afua sini. Eh, eh, eh. Anak ibu dah ready. Anak ibu. Eh, anak ibu menari. Ya Allah. Okay, anak-anak saya sudah ready nak pergi swimming. Tu Afua tu. Ibu lah, jom pergi swimming. Okay, sudah lama dah kan saya live, berapa lama dia? Ibu tak swimming, ibu ingat macam nak swimming lah. Eh, Afia tak ganti lagi baju? Ganti baju? Tak apa. Tak boleh macam tu. Nanti kena ada warning. Ada tindik. Ada tindik, okay. Sahu, semua orang tengok Afia punya video tindik. Okay, Afua-Afua sini. Aduh. Ada orang Islam kat sini. Okey, taklah, taklah. Okey, Afia, Afia, cik Afua cepat. Orang kafe? Tak ada, tak ada. Afua pergi ganti baju swimming. I want the love too. Okey, Afia want love everyone. Sekarang ibu seri di malam. Bunyi minum dah. Mana Kak Mimi? Tolong. Mereka sudah buat serbuan ni. Oh, semua orang bagi minum. Ni, ni, apa, apa, apa? Semua orang bagi minum ke Afia. Oh, terima kasih adik. Afia kiss, Afia dapat mini love. Oh, cecik, oh, cecik. Okey, okey, dah, dah, dah. Ini kan salah kena warning kan? Nah, ibu lah ni. Ya, tu. Okey, Afia sini. Cepat. Ya, air tu tak sedap. Okey Afia, Afua kata jangan lupa beli. Hai semua. Jangan lupa beli. Mahal. Ini cuba cuba cuba. Hai semua. Cuba ikut dulu. Don't forget. Cuba. Dalam-dalam bising. Okey bye semua. Ha, dah huru hara dah. Huru hara dah. Okay, bye lah. Okay, bye. Nanti saya live lagi ya. Kalau saya rajin dekat bawah nanti. Okay, kalau saya tak mandi lah. Kalau saya tak swimming lah. Okay, bye bye. Kita jumpa lagi. Terima kasih pada semua yang telah membeli. Terima kasih pada semua yang telah membeli produk-produk saya. Okay, jangan lupa kita punya payday sampai 30 hari bulan. Cuma satu hari bulan ni sebab buy more, save more. Okay, cakap buy more, save more. Buy more, save more. Okay. Jangan rosakkan tau kalau beli. Apa? Jangan rosakkan. Jangan rosakkan? Kalau dah beli. Dah beli kenapa nak rosakkan? Mestilah kena pakai. Okay. Rosakkan kalau dah beli. Okay. Okay, bye everyone. Assalamualaikum. Afia nak pergi mana? Swimming kat hotel. Mm-hmm. Ini kita kat hotel. Esok satu hari lepas tu kita balik. Sebab Afia nak sekolah kan. Okay bye. Tak cantik lah macam tu. Bye. Love you. Love you.